tu lebih belakang tiang patah. Tak boleh turun ni. Kali ayat hujan mah habis. Ayun tak ada, titi ayun hilang. Titi ayun tak ada, titi ayun tak ada lah. Tinggal titi ayah, ayun saja titi ya biar. Kali ayat hujan mah habis. Dunia, keadaan di TV Ayun. Dunia. TV dah nak kembali.
Suruh dia, dahsyat. Ya, yang dahsyat sekali. Ya, cerai cikgu nasihat. Just do it! Yes, you can! Just do it!